Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita bersiaran kembali ya pada pagi ini untuk sama-sama kita meneruskan ya bacaan Al-Quran sambungan daripada surah Al-Isra ya ayat yang ke-105 muka surat 293 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bil haqqi anzalnahu wa
بالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah.
mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wuduku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaran. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat Mihrab, kakak-kakak, adik-adik, anak-anak, tuan-tuan, puan-puan yang budiman. Mudah-mudahan pada pagi ini bersama-sama dengan kelapangan hati, bersama dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala untuk sebuah kehidupan yang diberkati. Ustazah mengalu-alukan sekalian sahabat-sahabat, Puan Shilaki, Puan Zuhairah Abdullah, Puan Ani Misha, Puan Fazilah Halidi, Puan Nazifah Roziah, apa khabar semua? Puan Siti Aisyah, apa khabar? Puan Rahimah Raza, Puan Nur Asmariza, apa khabar Puan Nur Asmariza? Puan Asna Taib juga. Facebook Tiga Beradik, apa khabar semua? Mudah-mudahan Tiga Beradik tu adalah ikuti pada hari ini. Kak Rusmizan, terima kasih Kak Rusmizan, pagi-pagi lagi dah senstas pada Madinatul Hufaz. Terima kasih Puan Faridah Parman, Puan Maimunah Hassan, Masya Allah, mudah-mudahan ceria pagi ni insya-Allah. Puan Ilani Mubarak, Puan Nursitah Jaafar, Puan Kamaria Abu Bakar. Tadi kalau tak silap Ustazah nampak Kak Mek pun ada Kak Mek Habsah. Masya Allah, syafakillah Kak Mek. Sama-sama kita doakan agar Kak Mek Habsah dikurniakan Allah Subhanahu wa taala kesihatan yang baik. Lama dah beliau mengidap penyakit yang berkait dengan paru-paru. Masya Allah, Ustazah menjadi saksi. Sahabat yang menyaksikan Kak Mek memang sabar orangnya dengan ujian sakit ni. Mudah-mudahan Allah memberikan kesembuhan yang terbaik kepada Kak Mek Habsah. Terima kasih Tuan Hamidi Ali yang senstas pagi ni. Terima kasih Kak Utih, Puan Kamalia Ibrahim, Puan Mira Edi, Puan Nori Ismail, Puan Nur Sarazin, Puan Hasjun Hashim, Puan Syakira Ahmad. Kepada puan-puan, adik-adik, kakak-kakak, anak-anak pagi ni kita aktifkan diri kita dengan senstas, dengan share, dengan tag kawan-kawan kita, kaum keluarga kita. Pasti ada adik, ada kakak, ada abang, ada ipaduai, ada anak buah, ada anak saudara. Tekan je share pada mereka, tag pada mereka. InsyaAllah mudah-mudahan mudah-mudahan ada manfaatnya kepada mereka. Kalau tidak sekarang, insyaAllah akan ada manfaatnya pada masa akan datang. Bahkan kepada kita yang tekan seluas-luasnya share kepada siapa jua yang kita kenal, InsyaAllah tuan-puan, pahala jariahnya berjalan kepada kita. Kebajikan pada pagi ni insyaAllah Allah tidak pernah sia-siakan. InsyaAllah dapat kepada kita semua. Kita bersama-sama dalam Mihrabul Quran bersama dengan Ustazah, Sabtu dan Ahad bersama dengan Dr. Azhar dalam Asma'ul Husna. Mudah-mudahan itu menjadi kekuatan kepada kita. Untuk sama-sama kita upgrade diri, kita improve diri kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang beroleh kebahagiaan, kesejahteraan di dunia dan di akhirat, beroleh keredaan, kecintaan daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua insya-Allah.
Jadi muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, ya, kita mulakan terlebih dahulu pertemuan kita pada pagi ini, pertemuan pertama dalam tahun 2023, ya, di mana kita masuk kepada siri yang ke-299. Masya Allah, esok insya Allah siri ke-300, ya. Mudah-mudahan tuan-puan sekalian, ya, tahun 2023 ini menjadi lebih baik untuk kita daripada yang sebelumnya. Itulah di antara sifat orang mukmin. Ya, setiap hari yang datang, setiap modal baru yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita menjadi lebih baik daripada yang sebelumnya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. Ya Allah, berilah rahmat ke atas penghulu kami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dengan barakah berselawat ke atas baginda akan menyembuhkan hati-hati ini dengan izinnya, menjadi penawar dan menyehatkan tubuh badan juga, memberi kesembuhan penyakit serta mengurniakan cahaya penglihatan, dan kurniakanlah juga rahmat keberkahan dan kesejahteraan ke atas keluarga baginda dan sahabat-sahabat baginda. Allahumma anta rabbuna la ilaha illa anta khalaqtana wa nahnu ibaduka wa nahnu ala ahdika wa wa'dika mastata'na. نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء لك بذنوبنا فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ya Allah, Engkaulah Tuhan kami, tidak ada ilah melainkan Engkau. Engkaulah yang telah menjadikan kami, dan kami ini adalah hamba-hamba-Mu. Dan kami sedaya upaya menurut di atas perintah-Mu dan perjanjian dengan-Mu pada kadar keupayaan dan kemampuan kami. Kami berlindung dengan-Mu daripada kejahatan dosa yang telah kami lakukan. Dan kami mengaku dengan nikmat-Mu ke atas kami, dan kami mengaku dengan dosa-dosa yang telah kami lakukan. Maka ampunilah kami ya Allah, ampunilah kami ya Allah, ampunilah kami ya Allah. Sesungguhnya tiada siapa yang dapat mengampunkan segala dosa melainkan Engkau. Alhamdulillah, sahabat-sahabat, tuan-puan, adik kakak, anak-anak yang dikasihi sekalian. Ya, kita bertemu pada pagi ini. Ia mengambil peredaran masa, tuan-puan,
Di mana kalau dulu tahun 2022, sekarang tahun 2023. Ya, setiap hari yang datang, setiap saat yang datang dalam hidup kita, bila sebut hari saat ni bertemulah dengan minggu, bertemu dengan bulan, bertemu dengan tahun, hari baru, minggu baru, tahun baru, ya tuan-puan sekalian. Yang sebenarnya ini merupakan kurniaan modal daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua. Sama ada modal ini akan kita gunakan ya untuk memperbaiki diri kita. Ada kelemahan, ada kelalaian, ada kekurangan, ada kesilapan, maka modal ini penting. Ya, modal ini penting untuk kita perbaiki. Ataupun modal ini untuk memberikan nilai tambah kepada hidup kita. Ya, mungkin kurang pahala, ya mungkin kurang kebajikan, mungkin kurang keberkahan. Maka alhamdulillah dengan kurniaan modal yang berupa hari, yang berupa masa, yang berupa bulan dan tahun yang Allah berikan kepada kita supaya ada nilai tambah ya pada keberkahan hidup kita, pada kebaikan hidup kita. Dan Allah Subhanahu Wa Taala berikan modal ini tuan-puan sekalian. Untuk apa? Untuk kita melaksanakan tanggungjawab dan amanah dalam hidup kita dengan lebih baik. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala dia mengamanahkan kepada kita untuk menjadi apa dia? Hamba Allah. Ya, maka dengan modal yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan ini, dengan datangnya tahun baru, hari baru ni tuan-puan sekalian, kita dapat melaksanakan ibadah sebagai hamba Allah dengan lebih baik. Amanah dan tanggungjawab sebagai khalifah Allah. Ya, sebagai orang yang Allah amanahkan supaya memakmurkan muka bumi ini dengan jalan yang Allah redai, dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Tegakkan, tinggikan agama Allah, syariat Allah. Kita ada tanggungjawab tuan-puan. Tanggungjawab kita bukan meninggikan nama kita. Ya, bukan untuk mengangkat nama kita. Bukan untuk mengangkat keturunan kita. Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan kepada kita. Apa tanggungjawab kita? Apa amanah kita? Li'i'la'i kalimatillah. Untuk meninggikan kalimah Allah. Untuk meninggikan Islam. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islamlah yang lebih tinggi. Tak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Selagi mana belum kita tinggikan tuan-puan sekalian, kita kena berusaha untuk meninggikan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Meninggikan agama Allah. Jadi kita lihat pada kesempatan umur yang Allah berikan kepada kita. Kesempatan waktu yang Allah berikan kepada kita. Sudahkah kita meninggikan agama Allah? Ya, sudahkah kita mengangkat agama Allah? Sudahkah kita buat amanah-amanah yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita? Ini tadi Ustaz sebut secara pantas, secara laju. Ini ulang kaji tuan-puan. Amanah sebagai hamba Allah, tanggungjawab sebagai hamba Allah, tanggungjawab sebagai khalifah Allah, dan tanggungjawab untuk menyempurnakan amanah-amanah yang ada pada kita. Amanah sebagai ibu, amanah sebagai suami, amanah sebagai ayah, amanah sebagai ibu, amanah sebagai anak, ya. Amanah sebagai rakyat, amanah sebagai anggota masyarakat, amanah sebagai jiran. Ini satu-satu ni tuan-puan sekalian. Amanah yang pasti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kita menyambut kehadiran 2023 ni tuan-puan sekalian dengan begitu berhati-hati. Ya, dengan begitu halus. Untuk kita lihat ini sebagai modal yang Allah kurniakan kepada kita. Untuk merealisasikan perkara-perkara yang telah Ustazah sebutkan sebentar tadi. Jadi sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, ya, Puan Azizah Abdul Rahman, Puan Siti Zawiyah Zawi, Puan Nori Ismail, Puan Adilah, Cik Adilah Kamaruzaman, Puan Fazilah Halidi, Puan Mera Edi. Hari ni, ya, kita nak sama-sama mengikuti apa yang kita bincangkan sebagai apa pula tajuk hari ni? Tajuknya adalah Hari Aku Dilahirkan. Ustazah biasalah pilih-pilih tajuk ni, ya. Sebenarnya semuanya kita nak bawa kepada memahami Al-Quranul Karim, ya, yang kita ambil secara maudhu'i, ayat demi ayat. Hari ini tajuk kita adalah Hari Aku Dilahirkan. Bagaimana tuan-puan? Apa yang tuan-puan terbayang? Hari tuan-puan dilahirkan. Hari tuan-puan, hari kita dilahirkan. La ya'lamuna syai'a. Kita tak tahu apa-apa pun. Ya, hari kita dilahirkan tuan-puan sekalian, kita tak tahu apa-apa pun. Sekejap. Bagi Ustaz cari. Ada satu tadi lupa pula nak cari, ya. Bagi Ustaz sekejap. Sambil sahabat-sahabat semua berselawat kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Ya, sambil semua selawat pada Allah, selawat pada Nabi SAW. Mana ayat dia? La ta'lamuna syai'a. Bagi saya ayat sekejap. Saya nak cari tuan-puan tapi terlupa pula ya. Nanti kita dapatkanlah ayat tu insya-Allah. Akhrajakum min butuni ummahatikum. Ini adalah surah An-Nahlu ayat 78. Ya, surah An-Nahlu ayat 78 tuan-puan sekalian. Okey, ada yang dah cari dah surah An-Nahlu 78. Surah An-Nahlu 267 tuan-puan. 267 ayat 78. Okey, Ustaz bacakan tuan-puan surah An-Nahlu ayat 78. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita baca daripada ayat 77 ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين صدق الله العظيم. Kalau ikutkan saya nak baca lagi panjang ya tuan-puan sekalian, tapi kita ambil dulu ya beberapa potongan sahaja. Kita mulakan maksud ataupun terjemahan daripada ayat 77 surah An-Nahlu kalau rujuk Al-Quran pada muka surat 275. Maaf ya lambat cakap. Minta tolong sahabat-sahabat ya, adik-adiklah kita tulislah ya muka surat 275 dalam Al-Quran. Kita bermula daripada ayat 77. Terima kasih Puan Siti Aisyah dah tulis dah ya. Ayat 77 hingga kita baca tadi sampai ayat 80. Mari kita lihat maksud dia. Dan kepunyaan Allah jua segala apa yang tersembunyi di langit dan di bumi.
Tidak adalah kejadian kiamat itu melainkan seperti sekelip mata atau lebih cepat lagi. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu. Dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu apapun. Dan dialah yakni Allah memberikan kamu pendengaran, penglihatan dan hati nurani agar kamu bersyukur. Tidakkah mereka memerhatikan burung-burung yang dimudahkan untuk terbang di angkasa yang bebas? Tidak ada yang dapat menahannya selain daripada Allah. Sesungguhnya pada yang demikian itu, pasti terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang beriman. Dan Allah menjadikan bagimu rumah-rumah sebagai tempat tinggal, dan Dia yakni Allah menjadikan bagi kamu rumah-rumah daripada kulit binatang ternak yang kamu merasa ringan membawanya pada waktu kamu berjalan, yakni khemah. Dan waktu kamu bermukim, dan dijadikannya pula daripada bulu biri-biri, bulu unta dan bulu kambing, alat-alat rumah tangga dan perhiasan yang kamu pakai sampai waktu tertentu. Dan Allah menjadikan bagimu tempat bernaung daripada apa yang telah Dia ciptakan, dan Dia jadikan bagimu tempat tinggal di gunung-gunung, dan Dia jadikan bagimu pakaian yang memeliharamu daripada panas, dan pakaian baju besi yang memelihara kamu dalam peperangan. Demikianlah Allah menyempurnakan nikmatnya atas kamu agar kamu berserah diri kepadanya. Maksud terjemahan ayat 82. Jika mereka berpaling, maka sesungguhnya kewajipan yang dibebankan atasmu, wahai Muhammad, hanyalah menyampaikan amanah Allah dengan terang. Mereka mengetahui nikmat Allah, kemudian mereka mengingkarinya, dan kebanyakan mereka adalah orang-orang yang kafir. Sadaqallahul Azim. Sahabat-sahabat sekalian, tajuk kita hari ini adalah saat kita dilahirkan ataupun hari kita dilahirkan. Ustaz nak bawa tuan-puan bagaimana hari kita dilahirkan dengan merujuk kepada ayat 78. Tapi Ustaz ambil lajak daripada ayat 77 lagi yang menggambarkan kebesaran, keagungan, kesempurnaan, kekuasaan, kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Memang sahabat-sahabat sekalian, dalam hati kita ni kena dipupuk, kena diasap, kena ditanam. Rasakan yang Allah hebat, Allah berkuasa, Allah maha segala-galanya. Kena ditanam. Jangan sampai terganti dan tertukar sahabat-sahabat sekalian. Kita pandang makhluk, kita nampak makhluk hebat. Kita terpesona dengan makhluk. Ya, kita nampak makhluk bagus, kita nampak makhluk sempurna, kita nampak makhluk luar biasa. Tapi bila kita sebut Allah Subhanahu wa taala dalam hati kita mendap, hati kita mendung. Tidak terasa pun Allah yang maha hebat, Allah yang maha kuasa, Allah yang maha memiliki segala-galanya. Kalau benar bagai dikata, terasa dalam hati Allah yang maha hebat, Allah yang maha kuasa. Fasabbih bihamdi rabbik. Maka kita akan menjadi manusia yang sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala, tunduk kepada Allah, perbanyakkan amal saleh, perbanyakkan zikrullah. Kalau benar ya dalam jiwa kita ini ada kekaguman, terpesona, ya memuja kehebatan Allah Subhanahu wa taala. Jadi pada ayat 77 disebut walillahi ghaibus samawati wal ard. Maha suci Allah tuan-puan sekalian. Kepunyaan Allah jua segala apa yang tersembunyi di langit dan di bumi. Masya-Allah. Tuan-puan yang nampak zahir pun dah hebat sangat dah. Maha suci Allah atas segala zahir yang kita nampak. Segala zahir yang kita nampak, yang tak tersembunyi pun tuan-puan. Yang nampak dengan mata kasar. Ya, nampak lapisan langit, nampak bumi, nampak matahari, nampak bulan, nampak dan terasa udara, nampak pokok, nampak haiwan, nampak manusia, nampak bangunan, nampak. Yang nampak ni pun tuan-puan sekalian, tak dapat nak cerita dah. Tak ada perkataan dah nak ceritakan bagaimana hebatnya Allah Subhanahu wa taala atas yang nampak secara zahir. Apatah lagi yang tersembunyi tuan-puan. Apatah lagi yang tersirat. Orang tanya, nampak tak laut? Nampak. Tapi tahu tak apa yang tersembunyi dalam laut? Tak tahu. Nampak tak langit?
Yelah, kita pandang ke atas tuan-puan sekalian, nampaklah langit semua orang kata nampak langit kan. Tapi tahu tak apa yang tersembunyi dalam langit? Ya, ini nak bagi tahu yang kita nampak secara zahir tu, itu pun dah kagum sangat dah. Ya Allah, nampak langit begitu tinggi. Dapat capai tak? Tak dapat capai. Habis tu yang dalam langit, yang atas lagi pada langit zahir yang kita nampak, kita tahu tak? Tak tahu. Nampak hutan belantara? Nampak. Nun, jauh kat ujung sana, hutan belantara. Itu yang nampak dengan mata kasar, tuan-puan sekalian. Tahu tak apa yang tersembunyi dalam hutan tu? Binatang apa yang ada? Tumbuhan apa yang ada? Itu belum lagi yang sebesar zarah, tuan-puan sekalian. Kuman-kuman yang tak nampak. Virus yang tak nampak. Maha suci Allah. Subhanallah. Subhanallah. Walillahi ghaibus samawati wal ard. Dan kepunyaan Allah jualah segala apa yang tersembunyi di langit dan di bumi. Jadi, Masya Allah, tak tahu nak cakap macam mana. Tidak ada perkataan, tuan-puan sekalian, nak menggambarkan kehebatan dan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu kita dalam memuji Allah pun, kita sebut Subhanallah wa bihamdih, adada khalqih, wa ridha nafsih, wa zinata arshih, wa midada kalimatih. Ataupun Subhanallah wa bihamdih, Subhanallahil azim. Ayat-ayat yang seumpama ini, doa-doa zikir yang seumpama ini, tuan-puan sekalian, menggambarkan apa dia? Kita memang terlalu lemah nak memuji Allah untuk sampai kepada hakikat yang sebenar. Memang tak mampu. Sebab tu kita kata, Maha suci Allah atas setiap kejadian yang Allah jadikan. Maha suci Allah atas setiap benda yang berlaku. Maha suci Allah atas setiap perkara yang ada. So kita pun tak tahu nak cakap satu-satu tu. Tak terhitung, tuan-puan sekalian. Tak terhitung nikmat ciptaan segala yang Allah jadikan. Tak terhitung. Kalau dalam mensyukuri pula kita kata apa? Alhamdulillah kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Segala puji bagi Allah seperti mana yang selayaknya lah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kebesarannya, dengan keagungannya. Kita nak sebut satu persatu dengan perkataan, dengan ayat, tak ada, tuan-puan sekalian. Demikianlah hebatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Andai kata, tuan-puan, tahun 2022 pandangan kita adalah kepada makhluk, kekaguman kita adalah kepada makhluk, maka kita nampak impak ni kepada diri kita. Kita nak mencari perhatian makhluk, maka melangkah kepada tahun 2023. Yang patut kita kagumkan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang patut kita puja dan puji adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang patut menjadi harapan kita adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan adalah satu musibah yang besar kalau amalan kita, kalau perkataan kita, kalau perbuatan kita, kita jadikan makhluk sebagai tujuan. Biarlah tahun 2023 ni, tuan-puan, kita jadikan Allah lah yang sebenar-benar menjadi tujuan kepada setiap perbuatan kita, perkataan kita, amalan kita, hidup dan mati kita. Kenapa? Walillahi ghaibus samawati wal ard. Kerana Allah lah yang memiliki segala yang tersembunyi di langit dan di bumi. Dan tidaklah terjadi kiamat, wa ma amrus sa'ah. Dalam ayat ini menyebut tidaklah berlakunya kiamat melainkan seperti sekelip mata. Tuan-puan, kita kena yakinlah dengan ayat yang kita baca ni. Kita mungkin bayangkan teori-teori kiamat ni, tuan-puan, teori-teori kiamat ni, oh, kita semua sedar, kita semua tahu, kita semua bersedia. Kena berlaku satu demi satu demi satu. Itu betul lah kalau kita nak tengok pada teori-teori yang bersandarkan kepada hint yang diberikan oleh Nabi SAW. Tapi dari sudut kuasa besar, kuasa mutlaknya, tuan-puan sekalian, macam mana berlakunya kiamat? Disebut dalam ayat ini, وَمَا أَمْرُ السَّاعَةِ إِلَّا كَلَمْحِ الْبَصَرِ أَوْ هُوَ أَقْرَبُ. Kiamat tu boleh berlaku sekelip mata pantasnya atau lebih sekejap daripada itu. Masya Allah. Masya Allah. Ya? Tiba-tiba boleh berlaku sekelip mata, hancur segala-galanya, sekelip mata. Yang dibangunkan selama ini, yang dikejar selama ini, daripada kemewahannya, ya, daripada dunianya, yang dibanggakan selama ini, Masya Allah, ya, dengan bangunan-bangunan pencakar langitnya, dengan teknologi yang modernnya. Ingat, datang kiamat sekelip mata atau lebih pantas daripada itu, kehancuran total. Habis semua. Nak gambarkan apa, tuan-puan?
Maha berkuasanya Allah Subhanahu wa taala. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Demi sesungguhnya Allah Maha berkuasa atas segala sesuatu. Kemudian masuk kepada ayat yang lebih khusus tuan-puan untuk kita bicarakan tentang tajuk kita pada pagi ini. Hari aku dilahirkan. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Dan Allah mengeluarkan kamu daripada perut ibumu. Masya Allah, tabarakallah. Yang mengeluarkan kita daripada perut ibu kita, daripada rahim ibu kita, dengan segala saluran tu tuan-puan sekalian, dengan segala langkah-langkah step demi stepnya, yang mengeluarkan kita daripada perut ibu itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Ya, disebut butun, perut. Sebab nak bagi tahu tuan-puan, semua bersangkut paut belaka ni dengan yang kat dalam ni. Baik rahimnya, apa lagi Ustaz Aful? Apa lagi saluran apa dalam tu? Saluran falopio, semualah, ya. Macam mana nak apa, macam mana fungsi kat sana, ototnya, ya, segala macam lah tuan-puan, yang lahir melalui perjalanan biasa, ya. Itu semua bekerja keras tu. Yang lahir melalui secara pembedahan, lain pula cerita dia. Walaupun kita nampak tangan-tangan manusia, ya, orang kata berselirat, tangan doktor, tangan nurse, tangan bidan, ya, tangan kita, tangan suami. Kita nampak tu macam apa? Kita akan nampak secara zahir tu makhluk tuan-puan sekalian. Tengok dengan mesin-mesin dia nak keluarkan tu kan, ya, kita nampak tu makhluk. Tapi dalam ayat ini mengatakan, yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu kamu adalah Allah. Ya, adalah Allah Subhanahu wa taala. Jangan kata teknologi, jangan kata doktor. Itu semua hanyalah wasilah. Itu semua hanyalah sebab musabab saja. Ya, bahkan Sayyidatuna Maryam melahirkan anak, tak ada hospital tuan-puan. Tak ada segala peralatan, tak ada doktor, tak ada nurse, seorang-seorang. Keluar tak anak Sayyidah Maryam? Keluar. Keluar Nabi Isa alaihissalam. Siapa yang mengeluarkan? Bila sampai janjinya, sampai masanya, Allah Subhanahu wa taala. Ya, bila dah sampai time tu, keluarlah. Macam-macam, ya, kita punya pengalaman dalam melahirkan. Ada yang lahirkan anak atas kereta pun ada. Yang lahirkan anak elok-elok secara proper kat labor room tu, okeylah, alhamdulillah. Ya, tapi nak beritahu di mana-mana, saat dia sampai, keluarlah. Siapa yang keluarkan? Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Allah Subhanahu wa taala lah yang mengeluarkan kamu. Ya, pada hari kita dilahirkan tu, Allah lah yang keluarkan. Wallah. Maksud dia tuan-puan ni, bagi Ustazah nak memahami ayat ni, cerita kita keluar daripada perut mak kita ni, cerita kita dilahirkan ni tuan-puan sekalian, yang pertama yang kita nak agungkan, yang pertama, satu-satunya, yang paling, yang pertama, yang utama, yang kita nak ingat, yang kita nak besarkan, yang kita nak kembali balik kepadanya adalah Wallah. Yang disebut pada ayat ini, Wallah dan Allah. Dan demi sesungguhnya Allah lah yang mengeluarkan kalian. Ya, makna kata tuan-puan, nanti kita tengok pada ayat ini, la'allakum tashkurun, mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah keluarkan kamu, kamu ingat pada Allah. Allah keluarkan kamu, kamu bersyukur pada Allah. Allah keluarkan kamu, kamu jangan kufur kepada Allah. Maka proses daripada hari dilahirkan sampailah hari dikembalikan ni tuan-puan sekalian, proses yang berlaku kat tengah-tengah tu apa dia? Apa dia kekuatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita? Ayat ini menyebutnya, Masya Allah tuan-puan sekalian. La ta'lamuna syai'a. Allah lah yang mengeluarkan kamu daripada perut ibu kalian. Keadaan dia, keadaan keluar tu macam mana? Ingat baliklah Puan Khalisah, ya, Puan Emily, Puan Farhana, Puan Nur Aini. Ingat balik. Ini bukan cerita orang lain, ini cerita kita ni.
Cerita kita. Hari kita dilahirkan tu, siapa yang keluarkan kita daripada perut mak kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana keadaan kita? Kita mungkin boleh kata, oh saya lahir dalam keadaan berbogel. Tak ada baju, tak ada surat benang pun. Ya, betul. Ya, saya lahir dalam keadaan berat saya 3.2 kg. Bukan betul. Ya, maknanya pulanglah pada berat masing-masing. Oh, saya lahir di hospital Kota Baru. Oh, saya lahir disambut oleh bidan namanya Hajah Sakinah contohnya. Pada semua penerangan-penerangan tu saya tak tolak tuan-puan. Mungkin itulah keadaan masa kita lahir. Tapi yang Allah Subhanahu Wa Taala tekankan pada ayat ini, biar kita sedar diri, biar kita kenal siapa kita masa kita dilahirkan, Allah berfirman, La ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa-apa pun. La ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa-apa. Tuan-puan, kita pun tak boleh nak bayang dah keadaan tak tahu apa-apa ni macam mana. Sebab realiti pada saat sekarang, banyak benda kita tahu. Siapa nama Ustazah? Tahu tak? Ya, Puan Zarina, nama Ustazah siapa? Tahu ke tak tahu? Tahu kan? Ya, Puan Kamaria, siapa nama Ustazah? Tahu. Ustazah warga negara mana? Tahu tak Ustazah warga negara mana? Tahu. Takkan tak tahu. Takkan takkan kata warga negara asing pula. Ustaz warga negara Malaysia. Tahu tak jantina Ustazah? Tahu, perempuan. Tahu tak agama Ustazah? Tahu, Islam. Maksud dia apa? Tuan-puan penuh dengan pengetahuan. Tuan-puan tahu macam-macam. Kalau dia angkat, ni apa dia? Tahu tak ni apa? Tahu, ni buku. Apa lagi tuan-puan? Ni. Tahu tak ni apa dia? Ni macam iklan pula ni. Tahu, minyak cakapak. Maksud dia tuan-puan pun tak nak bayang keadaan tak tahu apa-apa. Macam mana dia tak tahu apa-apa? Sebab kita dah tahu banyak benda. Wa'allama Adam al-asma'. Dan Allah mengajarkan kepada Nabi Adam nama-nama. Demikian juga Allah mengajarkan kepada kita tuan-puan sekalian. Ya, mungkin melalui antara mak bapak kita, cikgu kita. Kita tahulah nama-nama setiap barang tu. Kita dah tahu. Kita pun tak nak bayang keadaan macam mana tak tahu apa-apa. Itulah keadaan masa kita dilahirkan. Tak tahu apa-apa. Kalau dibagi api pun kita pegang. Kecuali bila kita rasa panas, barulah reflect kepada kita tu, kita jauhkan. So kita tak tahu apa-apa. Bagilah binatang apa pun, bahaya, bisa, kalau jengking. Kalau kita, budak kecil dibagi benda tu, dia pegang. Kenapa? La ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu. Tak tahu baik buruk dia, tak tahu mudarat dia. La ta'lamuna syai'a. Kamu tak tahu apa-apa pun. Masa tu berlaku secara fitrah je. Nak susu badan, ya, terasa ini ibu kita. Kita tak tahu apa-apa. Masya Allah tuan-puan sekalian, itulah kita. Itulah kita. La ta'lamuna syai'a. Dan semakin tua, kita makin nak pergi kepada keadaan tu balik. Macam budak balik. Dah tak ingat, dah lupa, ada yang dah nyanyuk. Ya? Waliyazubillah lah, Ustaz pun minta berdoa supaya kita tak nyanyuk tuan-puan sekalian. Tapi inilah hari kita dilahirkan. Sangat penting. Sangat penting untuk apa? Kenapa Ustaz pilih tajuk ni tuan-puan untuk tahun 2023? Kita tak boleh melangkah ke depan tuan-puan. Kalau tak kenal siapa diri kita. Kita nak melangkah macam mana lebih baik kalau kita tak tahu hakikat kita yang sebenar. Pada hari kita dilahirkan, kita tak tahu apa-apa pun. Tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan untuk kita, memberikan bekal kepada kita, memberikan kekuatan kepada kita yang disebut sebagai وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ. Dan dia memberikan kepada kamu, ada 3 perkara Allah bagi. Ada 3 perkara Allah bagi yang kemudiannya Allah menyebut la'allakum tashkurun. Mudah-mudahan dengan 3 perkara ini kamu jadi manusia yang bersyukur. Walaupun pada asalnya pada hari kamu dikeluarkan oleh Allah daripada perut mak bapak kamu, kamu tak tahu apa-apa, tapi dengan 3 perkara yang Allah bagi ini, mudah-mudahan kamu jadi hamba yang bersyukur. Nampak ke arah mana kita nak bawa 2023 ni tuan-puan? Untuk menjadi hamba Allah yang bersyukur. Kekuatan apa yang ada pada kita?
Pertama, as-sam'a wal absara wal af'idah. Pertama adalah pendengaran, kedua adalah penglihatan, ketiga adalah hati nurani. Sahabat-sahabat sekalian, betul tak tahu apa-apa pada hari kita dilahirkan. Tapi penglihatan, pendengaran dulu, pendengaran, penglihatan dan hati nurani yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita, insya-Allah boleh jadi bekalan, boleh jadi instrumen kekuatan kepada kita untuk kita sampai kepada matlamat. Matlamat apa dia? La'allakum tashkurun, agar kamu menjadi orang yang bersyukur. Kita mungkin terasa tuan-puan lelah, sangat lelah. Ya Allah, tahun 2022, tahun 2021, ikutlah tahun-tahun sebelum ni. Aduh, penatnya, lelahnya. Ya, macam-macam lah, kan? Maka kita nak kembali kepada mengingati dan menghayati keadaan kita masa kita dilahirkan. Allah bukan biarkan kita. Allah keluarkan dan Allah beri kita kekuatan. Pendengaran, penglihatan, hati nurani. Tapi sayangnya tuan-puan sekalian, kalau masa kita dilahirkan dalam keadaan bersih. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Semua dalam keadaan bersih. Tak ada cacat cela pada pendengarannya. Tak ada cacat cela. Maksud cacat cela ni tak ada dosa pada pendengarannya. Tak ada dosa pada penglihatannya. Bahkan hati nurani yang bersih yang Allah berikan. Ya, tak ada cacat cela, tak ada kekotoran pun pada hati nurani. Itulah gambaran masa kita dilahirkan. Bersih sangat. Ya, menerima saja. Tulus. Mulus tuan-puan. Tapi mungkin pada tahun 2023 ini bila kita perhatikan pendengaran kita, penglihatan kita, hati nurani kita kotor. Dah terpalit dengan macam-macam dosa. Jadi ada sesuatu ibrah untuk melihat pada hari kita dilahirkan. Bahawa kekuatan pendengaran, penglihatan dan hati nurani ini mesti dibersihkan. Mesti dibersihkan. Ya, sahabat-sahabat sekalian, insya-Allah kita sambung pagi esok, insya-Allah. Di bawah tajuk yang sama. Ustazah tu baru terangkan tuan-puan secara sepintas lalu. Belum lagi kita mengeluarkan ibrah-ibrahnya, ya, pengajaran-pengajarannya untuk jadi pedoman kepada kita melangkah tahun 2023 dengan lebih baik lagi, insya-Allah. Ya, kita tak tahu apa yang akan berlaku ke depan, tapi insya-Allah kalau kita bersangka baik dengan Allah Subhanahu Wa Taala, itulah lakaran gambaran masa depan kita. Tuan-puan, ada 2 iklan ya yang Ustazah tunjukkan dekat skrin tuan-puan. Pertama adalah Rehlah Asmaul Husna untuk mengenal Allah Subhanahu Wa Taala ke bumi Osaka, Jepun. Ada beberapa belas seat lagi tuan-puan yang masih kosong. InsyaAllah kita akan pergi pada awal bulan 2. Mudah-mudahan Allah mempermudahkan urusan perjalanan kita. Jadi Ustazah nak mengajaklah sahabat-sahabat Mihrab. Ya, kalau kaya sangat tu hadiahkan ke orang, ya. Kalau cukup-cukup kita lah yang pergi, insya-Allah. Jom tuan-puan. Ya, pada musafir dan rehlah ni memang ada nilai tambah yang sangat bagus, ya. Ada nilai untuk refresh diri kita, untuk bersihkan hati kita, untuk memandang. Kan kita kata tadi, pendengaran, penglihatan, hati nurani, insya-Allah terbangun tuan-puan dengan kita mengembara. Jadi ini mengembara yang ada formatnya, mengembara yang ada pembimbingnya. Kita pilih bumi Osaka, lain dari yang lain, daripada kebiasaan yang kita lihat, kebiasaan yang kita dengar, insya-Allah ya tuan-puan. Maka Ustazah mengalu-alukan, tolong tengok nanti poster iklan, tolong hubungi Hajah Zarina, ya, bayar depositnya, insya-Allah. Mudah-mudahan kita dapat pergi ke sana, satu pengembaraan yang nak mendekatkan kita untuk memahami Asmaullahil Husna. Dan juga tuan-puan, bersama dengan Ustazah dan Dr. Azhar, insya-Allah membimbing kita semua untuk umrah pada bulan Sya'ban sebagai persediaan untuk Ramadan, ya. Ada beberapa komitmen kami dalam bulan Ramadan, jadi kami awalkan bulan Sya'ban dan mengambil makna juga bahawa kami percaya persediaan untuk Ramadan tu sangat penting. So kita persediaan Ramadan kita tu, kita bulan Sya'ban tu di umrah di Mekah Madinah.
pada 5 Mac hingga 16 Mac insya-Allah. Jadi tuan-puan, Ustazah doakan dimudahkan untuk tuan-puan, walaupun mungkin tak ada terfikir sebelum ni, tak ada niat sebelum ni, pagi ini mendengar apa yang Ustaz cakap ni menjadi satu panggilan kepada tuan-puan. Ya, panggilan untuk apa? Jom ya kita sama-sama memperbaiki diri, menyucikan hati, umrah pada bulan Sya'ban, ziarah Nabi SAW pada bulan Sya'ban sebagai persediaan untuk kita mengembara lebih tinggi lagi dari segi pengalaman spiritualnya dalam bulan Ramadan. Ya, anak-anak yang berlapangan rezeki, hadiahkan pada mak ayah. Suami yang nak hadiahkan pada isteri, silakan. Suami mungkin tak dapat pergi, tapi isteri kita boleh. Kita ada keuangan yang cukup, insya-Allah, beri hadiah pada isteri kita. Ya, untuk mereka dapat bersama-sama dengan kami, ya, dengan 12 bimbingan modul Tazkiyatun Nafsi dalam umrah dan ziarah bersama dengan Ustaz Dr. Azhar Yaakob dan Ustazah Nur Hafizah Musa, insya-Allah. Jadi itu saja. Jumpa lagi pagi esok tuan-puan sekalian. Ya, siru ala barakatillah fi amanillah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Kita tangguhkan dengan suratul Asr dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Tuan-puan, jangan lupa tekan butang share dan tag kawan-kawan supaya mereka dapat ikuti juga ya live Ustazah ni, walaupun bukan pada waktu ini tapi akan dapat diikuti pada waktu yang lain juga di Facebook Ustazah ataupun di YouTube Ustazah Nur Hafizah Musa TV online. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah.
jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah, hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku, dengan kalammu aku bahagia. Ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah, alhamdulillah, dikejutkan Allah, meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati
nikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia.